Negeri Kelantan tidak tersenarai sebagai sebuah negeri miskin walaupun pendapatan isi rumah di negeri itu rendah berbanding pendapatan isi rumah di negeri lain. Menurut Timbalan Menteri Besarnya, Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah, Kerajaan Kelantan mempunyai penilaian berbeza mengenai taraf kehidupan rakyatnya. Walaupun pendapatan rakyat Kelantan rendah berbanding mereka yang bekerja di bandar besar seperti Kuala Lumpur, Pulau Pinang dan sebagainya, namun keperluan isi rumahnya mencukupi. Tengok dalam segi sosioekonomi Kelantan, dia berbeza. Pendapatan di Kelantan ni walaupun mungkin kurang daripada 4,000, tapi dalam banyak hal kadang lebih baik daripada orang 4,000 di Kuala Lumpur. Jadi kalau kita gunakan income sebagai garisan menentukan kemiskinan, saya rasa tidak tepatlah. Sebab di Kelantan ni kalau 4,000 ni memang banyaklah. 2,000 berbesar di Kelantan. Pengalaman saya dulu di Kuala Lumpur dan Kota Baru. Jadi kalau itu saja yang guna pakai, saya rasa tidak tepat. Garis petunjuk itu tidak tepat. Orang kadang-kadang mungkin tak ada pendapatan di Kelantan ni, tapi hidup dia senang. Katanya rakyat Kelantan yang mempunyai pendapatan sekitar RM4,000 sebulan disifatkan mampu hidup selesa. Ini kerana kos sara hidup di Kelantan masih rendah. Katanya ukuran dan penilaian tahap kemiskinan negeri Kelantan perlu diperhalusi bagi menilai kadar kemiskinan di negeri itu agar bersesuaian dengan keadaan semasa. Bagaimanapun, kerajaan negeri senada dengan pandangan Kementerian Pembangunan Luar Bandar bahawa terdapat kawasan di negeri itu yang agak ketinggalan. Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar, Sivarasa Rasiah sebelum ini berkata, kadar kemiskinan di Kelantan berada pada tahap serius. Sejumlah 12,157 isi rumah dikategorikan sebagai miskin dan miskin tegar. Malah beliau memaklumkan, sebanyak 7 daripada 28 daerah yang direkodkan sebagai daerah termiskin di negara ini terletak di Kelantan. Untuk itu katanya kerajaan pusat dan negeri perlu membentuk kerjasama bagi memastikan rakyat Kelantan khususnya penduduk luar bandar tidak ketinggalan. Tumpuan kita pada pagi ini lebih pada pembangunan luar bandar secara keseluruhan. Isu database yang lengkap ya. Maksud saya ialah kita perlukan kongsi maklumat ya di peringkat pusat dan peringkat negeri tentang keperluan-keperluan di peringkat kampung. Contoh macam manakah kampung yang masih belum dapati air terawat ya, di rumah sebagai contoh, ataupun masih belum dapat jalan yang baik yang sampai kepada kampung. Dan dari segi itu kita perlu lengkapkan database kita masing-masing. Kementerian juga akan turut memberikan tumpuan mempertingkatkan infrastruktur termasuk jalan, bekalan air bersih dan sebagainya di kawasan kampung dan daerah yang dianggap ketinggalan. Jumlah itu melibatkan 20% daripada jumlah keseluruhan kemiskinan berbanding negeri-negeri lain.